Kita sampai di muka surat 25 bahagian bawah kata muslimat Iaitu mizan dalam ayat tersebut bukanlah mizan fizikal Iaitu ayat mana? Ayat Wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli syai'im mawzun Bukanlah mizan yang kita nampak Ya, bukanlah mizan yang kita nampak, tetapi sistem, sistem uh, kejadian alam ini, di mana, uh, di mana bumi ini perlu ada pasaknya, bumi ini perlu ada pasaknya, iaitu uh, kalau tak ada pasak dia lari daripada mizan. Pakar-pakar seismologis uh, dalam bidang pergerakan bumi ini katanya apabila dibuang bukit-bukit uh, ya, yang menjadi pasak-pasak bumi, maka dia akan menggugat uh, kestabilan uh, menyebabkan mudah berlaku gempa gempa di Sumatera akan mengakibatkan gempa uh, gegar juga di Lembah Kinta misalnya, apabila bukit-bukit ini dicabut bukit Kinrara ke bukit Gombak ke jadi bila dah tak ada bukit itu, sedangkan dari sudut mizannya perlu bukit itu sebagai pasak. Di sini disebut rawasia, perkataan rawasia dalam ayat itu kami dirikan gunung yang besar, kami dan seterusnya kami tumbuhkan di dalamnya daripada tiap sesuatu yang seimbang. Jadi uh, iaitu maknanya bumi itu perlukan bukit untuk menyeimbangkan eh, supaya tidak tergegar dan gempa ya. Uh, ini eh, kita lihat misalnya bagaimana peranan pasak-pasak dalam pembinaan rumah ya. Jadi yang itu katanya bukanlah perbahasan yang itu bukanlah mizan yang kita nampak physically ya. Dan kemudian katanya kerana para rasul tidak diturunkan bersama dengan timbangan fizikal mizan itu Ha, berserta dengan kitab Allah maksud ayat tersebut ialah piawaian kayu ukur mana yang hak mana yang batil mana yang uh, tauhid mana yang syirik Ma mana yang jahiliah mana yang Islam itu piawaian ha, maknanya nabi diturunkan uh, ataupun nabi itu diutuskan membawa mizan piawaian untuk mengukur mana-mana yang hak mana yang batil mana yang mana yang benar mana yang palsu ya mana yang sesat mana yang petunjuk uh, mana yang Islam mana yang jahiliah piawaian yang mungkin dapat diguna pakai bagi memperolehi kefahaman nas ya, teks jadi uh, supaya kita Uh, bila bila apa bila kita me, me, membaca nas ataupun teks maka kita tahulah ini sebenarnya mizan kehidupan mizan hakikat kehidupan ini mizan akhirat ya ini mizan dunia ya ini mizan akhirat mizan dunia uh, sekaligus mengharmonikannya mengimbangkannya menurusi dua neraca ya supaya akhirnya kita tidaklah terhimbau dengan satu sebaliknya bagaimana kita kena balancekan dengan neraca akhirat misalnya jangan kita hanya jama'a malaw wa addada sebaliknya hendaklah kita wa mimma razaqnahum yunfiqun jadi balancekan jangan hanya himpun kira himpun kira himpun kira tapi memang ngira duit ni seronok ya. ha ngira duit ni rupanya seronok aja ya? nah tetapi Allah Taala sebut wa mimma razaqnahum yunfiqun. Imbangilah dengan sebahagiannya mesti diinfakkan. Tidak boleh kita hanya himpun kira, himpun kira sebahagiannya mestilah diinfakkan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jadi di, di diimbangi, di, diharmoniskan, ya. Hmm. Selanjutnya mengaplikasi ya mengaplikasi kefahaman tersebut dalam perkara yang menuntut nilai timbangan. Makanan maka berilah kepada manusia, jangan beri pada kereta. Apa maksud saya tu? Di Amerika, demo kereta besar-besar, minyaknya lungam Ngeruk Sudahnya demo nanam jagung, dia proses jagung jadi minyak untuk masuk dalam kereta demo. Ya Allah. Jadi kita ni nak ngokok jagung. Tak? Kita nak makan jagung. Apa yang jagung? Apa yang kereta ngerup jagung pula dah? Jagung. Tak? jadi sudah hilang nilai timbangan. Sehingga akhirnya gagal meletakkan pada piawaiannya jagung sepatutnya makanan. Bukan minyak. Mereka dibuatnya jadi minyak jagung masuk dalam toka demo. Ya. Rata tak ratunya demo. Ya. Misalnya dalam tindak tanduk individu dan etika moral supaya terwujudlah keadilan. Berilah hak kepada orang yang berhak. Jangan tiba-tiba kita melonggokkan seseorang sesuatu yang berupa kekayaan dan peluang sedangkan dia sudah pun kaya. Likaila yakuna dulatan bainal aghniya minkum dalam suratul hashri supaya tidaklah kekayaan hanya berligar di kalangan yang kaya di kalangan kamu bainal agnia agnia itu orang-orang kaya agnia ialah daripada ghani ya ghani seorang kalau ramai agnia likaila yakuna dulatan supaya tidaklah harta benda kekayaan berlegar dulatan itu berlegar bainal agnia iminkum di antara orang yang kaya sesama kamu sahaja jadi tidak bolehlah orang yang sepatutnya mendapat hak peluang sama rata tiba-tiba dinafikan haknya. Dia peluang sama rata berbeza dengan hasil. Ya, hasil hasil berbeza, dibenarkan berbeza sebab itu takdir. Adapun tadbir kita memberikan peluang yang sama rata. Itu tadbir. Ya. Adapun hasil itu takdir. Dia ada beza di antara tadbir dengan taksi, eh, dengan tadbir dengan takdir. Ya. Tadbir kita memberikan peluang. Lepas tu anak kita ni yang kita telah pun asuh, yang kita telah pun didik, sama kata ni tadi. Lepas tu ada yang berjaya, ada yang tak berjaya. Ah itu ikut takdir lah. Sebenarnya bukan semua perlu kola putih. Ada juga perlu kola biru. Siapa nak servis aircon? Kalau dah semua general manager, siapa nak siapa nak service account misalnya tak? Jadi inna sa'yakum la syatta. Inna sa'yakum sesungguhnya sa'ya itu ialah usaha. Ikhtiar, pekerjaan. La syatta, syatta tu berbagai-bagai. Syatta satu, plural, ah, sorry, singular. Kalau banyak, Ashtata yasdurun nasuh, ashtata. Jadi kalau satu, kalau satu syatta, kalau ashtata itu berbagai-bagai. Jadi usaha kamu itu la syatta berbagai-bagai usaha kamu itu ya Allah Taala placingkan kita. Kerana itu mizannya, ya, itu mizannya. Yang terbaik di kalangan kita bukan soal kola putih, bukan soal kola biru. Yang terbaik di kalangan kita yang bertakwa. Inna akramakum inda Allahi ad supaya terwujudlah keadilan dan ke, ke, keseimbangan ha, supaya ranking and file supaya maknanya dipelihara uh, kedudukan dan ke, ke, ke dengan dengan susunan-susunannya ya ha, sebab itulah ada orang barisan depan ada orang barisan tengah maksudnya dalam dalam satu tim pasukan itu golnya sama matlamatnya sama tapi ada orang yang di, di bahagian defending dia ada orang yang di bahagian midfield, ada orang di bahagian striker, semuanya berperanan untuk ke arah matlamat. Ini keseimbangan dan juga keadilan dengan keperluan-keperluan. Baik, keperluan. Allah telah menjelaskan kepentingan al-mizan, meletakkan sesuatu pada tempatnya dalam dalam sistem galaksi ya, alam sejagat. Bumi ada manfaatnya, ya bagaimana ala langit ada manfaatnya galaksi orbit bintang wa kullun fi falakin yas bahun semuanya akan uh, beredar dan bergerak di orbit masing-masing maka ada matahari ada bulan penentuan siang dan malam inna fi ikhtilafil laili wan nahar la liulil jadi kita tidak boleh uh, marah dan kita tidak boleh cetuskan uh, maknanya apa, gender, uh, bias misalnya Kita tidak boleh cetuskan bahawa kita lebih suka musim sejuk, tak suka musim panas Kita lebih suka matahari, tak suka bulan Tak maunya rupi itu Allah jadikan itu pasti ada placingnya, pasti ada peranan dan fungsinya Memanglah masa duduk di tempat-tempat Yang ada musim panas, musim sejuk Lebih gemur musim sejuk Kita gemur ke Cameron Highland Cameron Highland Orang kampung nyebut Cameron Highland tu Cameron Highland Macam Ustaz Kamarul Highland Pula buatnya Tapi sebenarnya Peranan Highland itu Untuk memberikan makanan Dan sumber sayuran Kepada yang di sini, yang lowland ini dan lolen ada pula peranannya ya tak ha, untuk menghasilkan minyak dan sebagainya jadi maknanya itu semua Allah Taala letakkan, eh, eh? Ta letakkan mizannya Allah Taala letakkan mizannya was sama rafa'aha wa wada'a al mizan ya fil mizan oleh kerana Allah Taala menentukan mizan siang berapa jam mizan malam berapa jam fungsinya maka keadilan Allah keseimbangan itu maka alla tatghau fil mizan maka kamu di dunia dalam membuat pertimbangan dalam dalam kehidupan kamu jangan melampaui uh, mizan jangan kamu uh, salah membuat piawaian jangan kamu salah membuat ukuran jangan kamu sampai maknanya melebihkan yang bukan sepatutnya dia dilebihkan ada orang dia merasakan kalau dia isteri pertama dia mesti lebih. Dah. Mizannya bukan begitu. Ya, mizannya bukan begitu. Kalau meninggallah suami, maka hak isteri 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 1/8 daripada daripada peninggalan suami. Ya, mungkin dia kata, "Eh, pasal pula berbudak pula dapat banyak." anak-anak dapat banyak. ya tak? dia dapat 1/8. Oh, Demo pula. Ya tak? Dapat banyak. Budak kan boleh banyak sangat. Lungam. Hmm. Bukan begitu. Ya tak? Allah Ta'ala yang maha hakim, maha alim. Allah Ta'ala tahu. Bahawa kehidupan manusia itu ada ajalin musamma. Ada ajal yang telah ditetapkan. Itu apa? Yelah kita dah sampai ke bucu. Suami kita pun dah lebau. Ha, suami kita sudah lebur. Jadi kita pun dah sampai ke bucu. Atau, atau berbudak, ya lah dapat banyak. Kenapa? Sebab dia mau panjang lagi. Maksudnya, adat katanya kita dah sampai ke bucu. Nunggu hari juga lah. Tinggal lagi antara dol dengan minah je. Jadi itu ceritanya. Kadang-kadang dia punya pemikiran. Dia tak, tak selesa dengan dapat satu bar lapan tu contohnya. Ya. Ha, ha, jadi sebenarnya Bagaimana dalam soal uh, pergiliran pun Isteri pertama, kedua, ketiga mempunyai hak yang sama Tidak boleh Oh kot, teman yang tua mesti lelama sekali ha, Teman tak 10 bulan katanya Yang di Johor, yang di Johor sebulan sudah Kelantan, Kelantan sebulan sudah Ini kisah benar ni Ada, ada cerita di Kuala ya. Dia boleh ngantuk gilir sebulan-sebulan Lepas tu yang di Kuala tu 10 bulan Mana mahu kopi tu Oh jangan buat pasal we, ha jangan buat pasal, ya ha, tak? itu tidak kena mizannya. Esok akan dipersoalkan. Nabi sendiri menghantar giliran sampai saatnya Nabi sakit, Nabi minta sahabat papah Nabi, pergi ke uh, uh, kepada isteri isteri untuk menghantar giliran. Cuma bila dah sakit, sangat-sangat sakit, Nabi minta tanazul pada isteri-isteri yang lain supaya mereka itu melepaskan hak mereka, tanazul dipanggil supaya biarlah Nabi sakit dan wafat di rumah Aisyah. Akhirnya semua redha. semuanya redha. Alhamdulillah sebab itulah Nabi itu wafatnya sakitnya di rumah Aisyah, ya. Nah. Kemudian disebut di sini bahawa bagaimana wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mauzun. Kawan-kawan kita yang terbabit dengan bidang tanah ni ya, Rupanya tanah pun ada positif negatif. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Allah yang menjadikan segala-galanya berpasang. Rupanya tanah tu pun ada positif negatifnya. Itu yang tak kena campur tu tak apa nak hidup. Tak kena campur tanah juga kita. Mana tahu, mana kita nampak positif, negatif, campur je lah. Atau, atau bangkut je. Ya. Ha, bangkut je, tak apa mahu je. Ha, pokok tu lah bangkut. Ha, bangkut pokok tu ya. Ha, rupanya uh, tanah pun ada positif, neg negatifnya. Jadi semuanya ada mauzun. Ya, nak? Semuanya ada timbangan dan semuanya ada kadar-kadarnya. Allah tahu setiap apa yang dilakukan oleh hamba-Nya dan malaikat-Nya sentiasa mencatat setiap apa yang dilakukan mayal fidhum min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Apa mizannya di sini? Ada malaikat Raqib, ada malaikat Atid. Ada malaikat yang mencatatkan yang baik, ada malaikat yang mencatat yang tidak baik. Itu dipanggil mizan. Ibarat kita loh bila kita nak buat grading, uh, maknanya kita kata kita dah produce kita ada grading. Ada grade A, ada grade B, ada C yang reject. Itu sebenarnya mizan. Ha, itu sebenarnya adalah mizan. Maknanya tidaklah dilonggokkan semuanya lalu dipasarkan tanpa ada grading. I tak maunya. Ada mizannya. Ya? Ha, ada mizan. Jadi nak ceritanya apa mizan Rakib Atid ini? Amalan baik, pencatatnya lain. Amalan buruk, pencatatnya lain. Itu ada mizannya Allahu akbar ya semuanya diciptakan dengan mizan sesungguhnya Allah meletakkan pelbagai mizan seiring dengan kebenaran sebab sebab itu dalam soal kebenaran ya without fear and favor tidak akan memihak tidak akan rasa gerun dengan pengaruh tertentu sebab kebenaran itu terletak pada kebenaran yang diciptakan oleh Allah al haqqu mir rabbik fala takunanna mumtarin yang benar itu daripada Allah jangan sekali-kali kamu masuk dalam kalangan orang yang meragui kebenaran daripada Allah wa nadzaul mawazin qist. kami telah meletakkan mizan keadilan di yaumil qiyamah ada orang masa di dunia dia tak dapat failkan kes dia orang buat zalim pada dia orang umpat dia, orang ambil hak dia. Tak dapat, dia putih mata dia tengok ya, Bila patutnya teman dapat tu. Demo demo pindahkan peruntukan jalan tu melompat ke rumah orang depan. Di sampainya rumah teman tu sempadan berhenti eh peni jalan PLB tu. Lepas tu, melompat pula jalan PLB tu ke rumah sebelah. Rumah teman tak merasa rupanya. Pasal teman ni tak perwek ke perek ke rupi tu lah. Hmm. Jadi benda seumpama ini, ya, benda seumpama ini terjadi di dunia, di dunia tapi jangan ingat Tok Sidang akan terlepas. Sebut Tok Sidang pula. Tak semestinya Tok Sidang. Tapi contoh. Ada contoh. Kadang-kadang ha, ada juga orang pitu untuk sidang salah sidang. Ya. Hmm. Jadi boleh melompat. Ya. <laughs> boleh melompat. <laughs> Jalan PLB tu tak kena ke satu rumah. Lompat masuk ke rumah demo pula lagi satu. Weh, lu mana pas. jadi jangan ingat ini selesai di dunia. Akan ada pertimbangan yauman kiamat. Ha, jadi maknanya betapa umpatan kezaliman akan timbul balik. Sebab itu kan kita baca hadis tentang muflis. Atau deruna manil muflis kan. Kan Nabi tanya kepada para sahabat. Kau mahu tahu tak apa itu muflis? Kan para sahabat kata. Al muflis suman la fulus salah. Yang dikatakan muflis orang yang tak ada fulus. Oh punya fulus ni cakap Arab. Sebelum kita makan nasi Arab. Kita dah cakap Arab. Hmm. Al muflis suman la fulus salah. Yang dikatakan muflis orang yang tak ada fulus. Ya Aa, tapi rupanya yang disebut oleh para sahabat itu mizan duniawi Mizan timbangan dunia, bukan mizan ukhrawi akhirat Mizan akhirat esok yang dikatakan muflis ialah Saving seorang yang buat baik, pahala-pahala dia merupakan saving Akan berpindah kepada orang yang dia zalim ha? Kepada orang yang dia umpat yang kemarin yang dia tak minta maaf. Ya Allah teman terumpat mereka. Ya tak? Minta maaf. Dia mana dia tahu. Ya tak? Kadang-kadang terumpat dalam hati ke apa ke. Ya Allah. Ya. Ha, jadi maknanya di akhirat timbul balik. Timbul balik. Ha, jadi bagaimana nak ganti. Ya, nak ganti kalau ibarat manusia di dunia ini. Saman malu lah. Ha, macam mana nak bayar balik akhirat tak ada cash. Ha, jadi saving pahala tu pindah kepada orang yang kita zalimi na'udzubillah, orang yang kena zalim orang yang kita umpat, yang kita tak minta maaf, orang yang kita minjam kemudian tak pulang balik ya tak, pinjam water jet, surau punya masjid punya, lebow water jet tu, ya tak pinjam masjid rumput, lebow pinjam keri, lebow keri pun keri tu yang renik tu lah, ya tak? tak tahu keri tulis dulu keri, ya tak mana pula tak tahu je tak tahu. Ah ha, jadi lebur. Semua tu kena ganti balik. Kalau dah ganti di dunia, tak adalah timbul kes tu di akhirat. Kalau tak ganti, timbul kes. Ah ha, jadi ini yang disebut wa nadzaul mawazin al qista li yaumil qiyamah kami letakkan timbangan adil bagi hari kiamat esok sebab apa? Fala tazlamu nafsun shay'an. Setiap diri tidak akan dizalimi. Dia akan dapat balik maruah dia, dia akan dapat balik habuan dia. Caranya macam mana? Diambil ambil pahala daripada sipulan yang pahala puasa, pahala semayangnya. Dipindahkan saving itu ke saving orang yang ia ya? zalimi orang yang. Itu cara. Ya. Ya. ya, -a. ya, -a. ya, -a. ya -a dia kena berkabur ha, dia kena berkabur maknanya kita kata bahawa hutang Mika dah teman tolongkan oleh kerana itu Mika tidak ada lagi bebanan hutang kepada sipulan-sipulan jadi dia kena berkabur ibarat macam kita nak kador puasa seseorang yang melibatkan orang kematian yang puasanya tak berganti jadi waris mesti diberitahu bahawa sipulan kawan dia baik dia nak ganti kado puasa dia. Waris kena tahu. Ah ha, maka termasuklah yang ini maknanya pula tu kena kena tahu. Kalau tidak kes ha. tu ada lagi. Ah ha, kalau tidak kes ada lagi. Boleh kalau orang lain apa tak apa boleh. Jadi dia kata teman lepas oleh kerana itu teman halal dan teman rasa redha dan takkan tuntut dah lah. Ha, ah ya kalau tidak benda tu hanging begitu pending ah terpaksalah dia dibuka kes itu di akhirat semula ya. Nah. Kemudian seterusnya amalan setiap insan akan ditimbang. Masalahnya amalan ni tak nampak. Dia abstrak ya. Maksud saya ialah pahala tu tak nampak. Macam mana nak timbang esok ya? ada dua pendapat. Pendapat yang pertama mengatakan bahawa benda yang abstrak yang tak nampak itu akan di, dijadikan jisim, dikonkretkan. Akan dijisimkan, dikonkretkan lalu diletakkan di atas timbangan. Dan timbangan itu ada dua. Timbangan itu akan ada ada duanya. Jadi maknanya asal amalan kita ini, sedekah pahalanya, puasa pahalanya, sembahyang pahalanya, bukan nampak pahala. Tapi macam mana nak ditimbang esok? Ha, maka pendapat yang pertama kata dijisimkan, dikonkretkan daripada asalnya benda tu Arab tak nampak kepada jisim yang nampak kemudian akhirnya berlakulah pertimbangan. Faman yang dikatakan saqulat mawazinu wa amman saqulat mawazinu fa amman saqulat mawazin saqulat maknanya ialah berat. Saqulat daripada saqil. Sesuatu yang ditimbang dipanggil misqal. Misqal daripada sakulat daripada sakil maka timbullah misqal. Bukan misqal yang ini, ini misqal yang ini dengan sin. Ini dengan sin misqal. ini dengan sa misqal ya. fa faman sakulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Jadi Timbangan ini akhirnya amalan pahala kita akan dikonkretkan, akan dijadikan satu benda yang nampak dan kelihatanlah mana yang berat, di antara dua dua timbangan. Sebaliknya waman khaffat. Kataan khaffat daripada khafif. Daripada khafif timbullah mukhaffafah. Mukhaffafah tu yang ringan. Sebenarnya bahasa Arab dia kalau kita kesan asal perkataan maka tak jauh lari dah. Daripada khafif, ringan, khaffat, mukhaffafah. Ha, jadi timbullah di situ Maknanya bagaimana perkataannya satu tapi ada ganda-ganda itu membawa sedikit perubahan. Mukhafafah yang direngankan Kalau khafif, yang itu yang ringan. Itu yang yang ringan. Khafat, maknanya fa dimasukkan dalam fa, idramkan. Mawazinuhu fa'ula'ika alladhina khasiru anfusahum. Yang rugi bukan orang lain, yang rugi ialah diri sendiri. Sebenarnya dalam bab akhirat kita jangan zuhud. Bab dunia tak perlu zuhud. Tak apa tak apa tak apa. Ya mikalah mikalah tak apalah teman tak apa. Temanlah merasa dah. Mikalah pula. Ha, itu dalam bab dunia tak apa. Tapi dalam bab akhirat fastabiqul khairat. Kita disuruh berlumba. Ada peluang untuk duduk di sebelah kanan imam duduk. Ada peluang untuk safar pertama duduk. Jangan kita tak apa tak apa mikalah mikalah. Kadang-kadang kadang-kadang kadang. Tak ada akhirat tak boleh rugi tu. Rugilah. Ngapa? Khasiru anfusahum. Akan rugilah diri mereka sendiri sebab ringan timbangan baiknya. Jadi jangan dalam bab dunia pula kita maknanya dalam bab dunia pula kita tamak Kita disuruh ya da'una rabbahum khaufan wa tama'a. Dalam bab akhirat kita tamak dalam dekat dunia kita jangan tamak kita disuruh zuhud. Inilah semangat yang ada pada kita dulu-dulu ya. Bila tengok adik kita kahwin, ya adik ipo tu tengok Sengki Jacob ya, rupanya. ya tak? Hmm. Sengki tu tak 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 ada tak ada banyak pendapatannya. Ah, ha, ambillah tanah di lembah tu kau mau buatlah rumah situ berjagunglah kau mah. Ya tak? Ha, ah, situ ah tanah tu tanah alung kemarin tak apa tak apa tanah pakai dah tanah tu tanah. eh ha, dulu itulah semangatnya kita berzuhud di dunia sebab nak dapat peluang akhirat eh sekarang jangan cacok batu sempadan jangan ini sempadan